Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada ayat 109 Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam firman-Nya yang bermaksud sebahagian besar ahli kitab menginginkan agar mereka dapat mengembalikan kamu kepada kekafiran setelah kamu beriman kerana dengki yang timbul dari diri mereka sendiri. Setelah nyata bagi mereka kebenaran, maka maafkanlah dan biarkanlah mereka sampai Allah mendatangkan perintahnya. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas sesuatu. Kalau kita lihat dalam Aisar, dia menjelaskan lagi tentang apa sebenarnya. Rupanya bila kita baca ayat 109 ini, Allah memberitakan kepada orang yang beriman tentang moral daripada kebanyakan ahli kitab. Apakah morality mereka? Mereka menginginkan adanya keinginan yang kuat agar orang Islam meninggalkan agama mereka yang benar dan menjadi kafir. Itulah keinginan mereka. Dan keinginan ahli kitab ini muncul kerana apa? Kerana kedengkian mereka yang timbul dari suatu watak kejiwaan mereka yang tidak suka melihat orang Islam hidup di bawah naungan cahaya iman. Memang mereka tak suka orang Islam duduk di bawah naungan cahaya iman. Itulah yang terkandung di dalam jiwa mereka. Itu watak yang ada pada diri mereka. Maka dengan watak ini, ia hadir kerana kedengkian. Dalam Al-Aisar menyebut tentang hal dengki ini. Dia jelas, dia cakap apa? Keterkaitan antara kedua ayat ini dengan yang sebelumnya cukup jelas, iaitu ayat sebelum ini, iaitu sesudah Allah Ta'ala menyeru kewaspadaan kepada kaum beriman dari perilaku kaum Yahudi terhadap Nabi mereka dalam hal mengemukakan pertanyaan yang menyulitkan dan yang timbul dari sifat keras kepala mereka. Itu ayat yang lepas kita dah bincangkan. Maka Allah Ta'ala beritahu kepada kaum beriman bahawa musuh mereka, iaitu kaum Yahudi, ingin agar orang yang telah beriman menjadi kafir. Ini keinginan mereka pula. Hal itu disebabkan kedengkian mereka kepada orang beriman. Itu sebabnya. Para pemuka Yahudi itu adalah antaranya Ka'ab bin Al-Ashraf, Huyai bin Akhtab, Abu Yasir dan lain-lain. Selain itu, Abdullah bin Ubay dan kelompoknya dari kaum munafik. Madinah juga bekerja keras untuk membelokkan orang yang telah beriman dari keimanannya. Tetapi oleh kerana belum waktunya untuk berperang, maka Allah Ta'ala merintahkan agar kaum beriman berlaku arif dan memaafkan mereka. So ini bicarakan tentang sifat dengki mereka ini. Ia terkait dengan ayat yang lepas. Setelah Allah memberitahu tentang degilnya mereka, bahkan kali ini mereka mempunyai keinginan agar orang beriman juga terseleweng keimanan mereka. Kerana adanya penyakit dengki. Dan dalam Al-Aisar dijelaskan lagi tentang dengki ini. Dengki ini terbahagi kepada 3. Yang pertama bercakap tentang dengki adalah orang yang mengharapkan hilangnya nikmat dari orang yang telah mendapatkannya. Maksudnya ada orang yang telah mendapat satu nikmat, maka ada orang yang dengki itu diharapkan nikmat itu hilang daripada orang itu. Dan dia ingin mendapatkan nikmat tersebut. Dia pula yang nakkan nikmat itu. Itu dengki yang pertama. Adapun dengki yang kedua adalah orang yang berharap hilangnya nikmat sekalipun ia tidak mendapatkannya. Maksudnya orang tu belum dapat lagi nikmat tu, kan? Tetapi dia mengharapkan nikmat itu hilang daripadanya. Dan itu ini lebih buruk daripada bentuk yang pertama. Ada beberapa pemahaman lah di sini. Dan kedua macam dengki ini haram hukumnya kerana sang pendengki bererti menentang pembahagian Allah Ta'ala dan pemberiannya kepada hambanya sesuai dengan kehendaknya. Itu 2 jenis. Dan ada juga jenis yang ketiga. Yang ketiga ini iaitu mengharapkan memperoleh nikmat sebagaimana yang telah diperolehi orang lain. Dia mengharapkan nikmat seperti mana yang telah diperolehi orang lain. Orang itu diberikan kepandaian. Dia mengharapkan, ya Allah, berikanlah saya juga kepandaian. Ya Allah, orang itu dia ada harta yang banyak. Harta yang banyak itu digunakan untuk jalan-Mu, ya Allah. Ya Allah, saya juga ingin ada harta yang banyak yang boleh saya gunakan untuk jalan-Mu, ya Allah. Maka dalam konteks yang ketiga ini, dengki yang sedemikian adalah dibenarkan. Seperti mana yang disebutkan dalam hadis Nabi SAW, tidak boleh iri hati kecuali dalam 2 hal. Itu yang kita sebut tentang orang yang mempunyai harta, hartanya digunakan pada jalan Allah. Orang yang mempunyai ilmu dan ilmunya itu dimanfaatkan. Itu bercakap tentang 3 jenis dengki. Tapi dengki yang ada di sini adalah dengki supaya orang yang berada dalam kebaikan agar mereka hilang daripada kebaikan itu. Itulah perkara yang mereka harapkan. Golongan musyrikin, orang Yahudi ini, orang yang ahli kitab ini. Maka
kerana permusuhan mereka itu, Allah suruh apa? Allah suruh agar umat Islam pada ketika itu memberi maaf dan juga tidak membalas kesalahan mereka. Dan pada masa itu, kerana apa? Belum lagi sampai perintah untuk berperang. Tapi kita lihat pada ayat-ayat yang lain dalam Al-Quran, setelah adanya perintah untuk memerangi mereka, maka ia tidak lagi menjadi alasan kepada umat Islam untuk sekadar memberi maaf kepada orang yang menyerang agama Allah Subhanahu Wa Taala. Ia tidaklah macam tu. Tapi dalam konteks suatu ketika dahulu, pada masa itu belum lagi diizinkan berperang, maka kepada umat Islam pada ketika itu, maka mereka memaafkan apa yang dilakukan oleh orang Yahudi ataupun ahli kitab ini. Itu pada ayat 109. Pada ayat 110 diajar kepada kita, memang ada serangan demi serangan, tapi bagaimana untuk menguatkan diri kita sendiri. Caranya apa? Sebagai seorang yang beriman, wala ada pelbagai serangan, ini cara untuk menguatkan diri kita. Teruskan kuatkan diri dengan wa aqimus salah wa atuz zakah wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'indallahi innallaha bima ta'maluna basir. Iaitu dirikan salat, kemudian tunaikan zakat dan lakukan kebaikan. Tujuannya apa? Untuk mendidik akhlak dan menyucikan jiwa. Dan bagi mereka Allah menjanjikan kepada orang yang beriman dengan sesuatu yang lebih baik, dan Allah menyatakan bahawa memang Allah mengetahui segala, Allah melihat segala apa yang dikerjakan. So setelah adanya serangan demi serangan, bahkan ada yang menginginkan agar keimanan umat Islam juga diselewengkan, maka bagaimana untuk kita kuat agar tidak seleweng? Inilah antara perkara yang perlu dilakukan: salat, zakat, dan juga lakukan sebanyak mungkin amal soleh. Itu adalah perkara yang boleh dilakukan.